Isu besar kalau kita lihat pada 17 Oktober bahawa ini pun ada satu tragedi berlaku di mana sebuah kapal tinjau milik Petronas dikepung dan dihalau oleh 100 buah bot nelayan. Sampang, Madura iaitu kawasan yang berhampiran dengan sempadan, sempadan Laut Malaysia, Indonesia dekat Laut Sulawesi. Jadi yang berlaku di Laut Ketapang, Pulau Madura. Kapal milik Petronas ni sedang buat survei seismik Insiden kapal milik Petronas yang dikepung dan dihalau sekumpulan bot nelayan di perairan perhampiran Ketapang, Pulau Madura, Indonesia. Presiden Republik Indonesia Prabowo Subianto diminta capur tangan dengan mengambil tindakan segera. Gangguan kepada Petronas tapi tidak sampai ke satu tahap di mana kita harus berhubungi dengan Presiden uh, Prabowo. Tetapi kat Malaysia ni kenapa pula kita nak buat macam tu? Memalukan! Belakangan ini, DPR dan warga Malaysia dibuat resah oleh ulah perusahaannya sendiri. Kapal eksplorasi migas Petronas dikepung ratusan nelayan Madura yang marah karena janji kompensasi tak kunjung ditepati. Aktivitas pengeboran Petronas di perairan Sampang disebut telah merusak ekosistem laut dan mengganggu wilayah tangkap nelayan. Akibatnya, kemarahan pun memuncak menjadi aksi besar-besaran di laut. Ironisnya, alih-alih bertanggung jawab. Malaysia justru meminta Presiden Prabowo Subianto turun tangan menyelesaikan masalah ini. Insiden tersebut kini menjadi sorotan publik Malaysia, dari parlemen hingga warganet, yang menilai kasus ini sebagai tamparan memalukan bagi Petronas dan pemerintahannya. Antara Madura menolak adanya eksplorasi migas di sumur Baruka karena ganti rugi rukun sebesar 21 miliar belum dibayarkan kami ada nama nelayan Pancura Madura Ayu Ates Sampal Ketapang Sokobanah dan Batu Barbar serta wasian. menolak adanya eksplorasi migas siap menolak ini aksi dari Persatuan Nelayan Pancura Madura menolak eksplorasi sumur barokah karena bayar ganti rugi rumpun sebesar 21 miliar diganti dulu boleh bekerja atau hargai proses hukumnya sedang berjalan kalau proses hukum selesai ada tersangka silakan berjalan. ini belum diganti tapi mau bekerja maka kami semua ini menolak Baik, insiden kapal milik Petronas yang dikepung dan dihalau sekumpulan bot nelayan di perairan perhampiran Ketapang, Pulau Madura, Indonesia Baru-baru ini telah diselesaikan secara baik. Perdana Menteri Datuk Anwar Ibrahim berkata kerajaan mengambil serius isu berkenaan namun menegaskan insiden itu belum mencapai tahap yang memerlukan ia dibangkitkan kepada Presiden Indonesia Prabowo Subianto. Tentang gangguan kepada Petronas, tapi tidak sampai ke satu tahap di mana kita harus berhubungi dengan Presiden uh, Prabowo kerana umumnya hubungan dengan Indonesia itu baik dan soal sempadan ini kita leraikan sebagai sahabat dan uh, Petronas tentunya uh, uh, hanya um, cari gali di kawasan yang memang tetap milik kita dan tidak menceroboh di kawasan lain uh, ada kes-kes pencerobohan nelayan sama ada di Malaysia ke di Indonesia baru-baru ni kalau korang perasan ni ada satu video viral tau di mana nelayan-nelayan Indonesia ni mengepung kapal Petronas guys dan kalau kita tengok video tu kita seolah-olah nampak macam seolah-olah bot Petronas ni telah masuk ke kawasan laut Indonesia. Akan tetapi jom kita ceritakan apa kisah sebenar yang berlaku di dalam video ni. Okey, kalau kau orang perasan ni eh, adalah video-video yang menunjukkan eh bahawa kapal tinjau milik Petronas ni dikatakan telah dikepung oleh hampir 100 bot nelayan Indonesia berhampiran perairan Ketapang. Madura. Tapi nasib baiklah PMX dia ada buat statement juga. Dia kata situasi itu sebenarnya tak sampailah ke tahap krisis yang besar pun. Kapal tu sebenarnya tengah buat kerja cari gali dekat kawasan milik Malaysia dan bukan menceroboh dekat kawasan negara jiran. Jadi isu ni lebih kepada salah faham lah antara nelayan tempatan yang merasakan bahawa operasi Petronas konon-kononnya telah mengganggu kawasan tangkapan ikan diorang lah. Tapi kalau kita tengok secara kronologi eh, kejadian ni dia berlaku sekitar pada 17 Oktober yang lepas dan bila nelayan dekat sumur Barokah menghalau kapal Petronas Prospero 9 dan uh, meminta dia orang menghentikan operasi. Benda ni lepas tu dia jadi okey lah lepas uh, pengesahan rodingan sepadan antara kedua-dua pihak dan kemudian dia berjaya mengawal keadaan tanpa konfrontasi yang besar. Kiranya kita nampak proses diplomasi itu berjalan dengan baiklah. Okey, nak cerita sikit lah eh, pasal kekeliruan dan juga salah faham ni. Nelayan dekat Indonesia ni, dia orang ingat kapal Petronas ni dah masuk ke kawasan laut dia orang. Padahal sebenarnya kapal tu dia beroperasi dekat kawasan milik Malaysia lah dan insiden tu berlaku dekat perairan Ketapang, Sampang, Madura iaitu kawasan yang berhampiran dengan sempadan sempadan laut Malaysia Indonesia dekat laut Sulawesi ataupun laut Natuna Selatan yang memang terkenal guys sebagai kawasan grey zone atau kawasan sempadan yang masih belum lagi dimuktamadkan sepenuhnya antara kedua-dua buah negara Dengan erti kata lain, peta rasmi dua-dua negara ni kadang-kadang dia tunjuk sempadan tu dia macam bertindih sikit Jadi bila kapal Malaysia muncul dekat kawasan tu nelayan tempatan Indonesia ni nampak macam kapal kita ni dah menceroboh lah padahal sebenarnya dia masih lagi dalam zon ekonomi Malaysia berdasarkan pelan Petronas Memalukan! Bau-bau ni puluhan bot nelayan Madura mengepung kapal cair gali milik Petronas di tengah laut mereka bawa sepanduk, menjerit dan bawa alatan berbahaya sambil mengancam, bakar, bakar. Kapal cari gali Petuanah itu terpaksa berhenti dan diselamatkan oleh anggota keselamatan TNI AL iaitu Tentera Nasional Indonesia Angkatan Laut dan Polairut iaitu Polis Air dan Udara daripada Indonesia. Kejadian berlaku di Laut Ketapang, Pulau Madura. Kapal milik Petuanah ini sedang buat survei seismik. Tapi bila operasi ini bermula, ratusan nelayan tempatan mula naik marah. Mereka dakwa hasil tangkapan mereka berkurangan, alat menangkap ikan mereka rosak dan ikan lari jauh daripada kawasan tangkapan. Baik, pertama kali kita nak tahu sama ada Petronas ada hak ke nak buat cari gali di Laut Madura ni. Jawapannya, ya, ya, Petronas ada lesen daripada kerajaan Indonesia sendiri lalu SKK Migas. Bukan hari ini, sejak daripada 2008 lagi. Masalah utama, kawasan itu adalah laut tangkapan utama nelayan Madura. Lekapai besar masuk dan buat operasi siang dan malam nelayan rasa laut mereka dicerobohi. Kedua, Petronas sedang menjalankan servis seismic. Servis seismic ni bukan kerja menggali minyak. Ia ialah imbasan bawah laut untuk mencari di mana minyak berada. Kapal akan melepaskan gelombang bunyi yang kuat yang mana akan memantul semula ke permukaan. Daripada pantulan itu, kapal akan dapat mengetahui di mana minyak berada. Cuma bunyi itu boleh mencecah sehingga 250 desibel iaitu lagi kuat daripada bunyi enjin jet. Servis seismik ni bukan dibuat setiap hari. Ia hanya dijalankan bila perlu. Tapi sekali buat, ia boleh ambil masa sehingga 2 ke 3 bulan bergantung pada luas kawasan. Nelayan klaim ikan lari berkilometer jauhnya. Telur dan anak ikan banyak mati. Peralatan mancing mereka pun rosak dan hasil tangkapan jatuh mendadak. Oleh kerana ikan lari jauh, nak pulih kepada keadaan asal makan masa sehingga berbulan-bulan. Daripada media Indonesia, Petro Mindo, nelayan tuntut 21.19 miliar rupiah ataupun lebih kurang 6.3 juta ringgit tapi ada dakwaan yang menyatakan dana pampasan telah diserahkan kepada SKK Migas iaitu badan yang mengendalikan minyak dan gas Indonesia cuma satu rupiah pun tak diterima oleh nelayan saya duduk persoalan yang pertama sekali yang dipakitkan tadi ialah soal keselamatan sempadan isu besar kalau kita lihat pada 17 Oktober bahawa ini pun ada satu tragedi berlaku di mana sebuah kapal tinjau milik Petronas dikepung dan dihala oleh 100 buah bot nelayan Uh, dan kita punya masalah persepadanan ni hampir semua dengan negara-negara rantau ASEAN uh, persoalan saya apakah kerajaan berhasrat untuk menubuhkan satu suruhanjaya tetap persepadanan negara-negara ASEAN supaya isu-isu persepadanan ni dia bukan saja mengganggu tetapi dia boleh mencetuskan suasana yang tidak selamat di rantau ASEAN kalau kita <coughs> boleh wujudkan satu suruhanjaya tetap persepadanan saya fikir mungkin boleh mengatasi pelbagai masalah yang berlaku termasuk isu ambalat dan sebagainya yang kedua ni ialah tentang situasi geopolitik rantau ini keadaan yang sangat tidak menentu. Apakah pihak kerajaan tidak bercadang untuk wujudkan satu sistem pertahanan bersama ASEAN supaya rantau ini bukan saja selamat di kalangan kita tapi tidak diganggu oleh pihak-pihak luar khususnya kuasa-kuasa besar. Kalau kalau boleh dilihat pada aspek tersebut iaitu sistem pertahanan bersama rantau ASEAN. Terima kasih. Silakan Menteri. Bang Krian, um, dua cadangan yang akan di, tentunya baik dan patut diberi perhatian <coughs> oleh kerajaan. Uh, peringkat sekarang ini kita tidak uh, meneruskan dengan suruhan jaya sempadan tetapi uh, kerjasama kita dan perbincangan dengan dengan negeri jiran itu tentunya menyentuh soal sempadan secara besar. Sama ada Thailand ataupun Vietnam dari segi perairan, uh, Singapura, uh, Brunei wala walaupun ada beberapa kejayaan masih ada sedikit uh, kawasan yang belum temeternai dan Indonesia uh, saya ambil perhatian apa yang disebut oleh Kubangkrian tentang gangguan kepada Petronas tapi tidak sampai ke satu tahap di mana kita harus berhubungi dengan presiden uh, Prabowo kerana umumnya hubungan Indonesia itu baik dan soal sempadan ini kita leraikan sebagai sahabat dan uh, Petronas tentunya uh, hanya um, cari gali di kawasan yang memang tetap milik kita dan tidak menceroboh di kawasan lain. Ada kes-kes pencerobohan nelayan sama ada di Malaysia ke di Indonesia atau Indonesia ke Malaysia itu kita cuba lalaikan dengan baik. Perundingan dah dicapai tapi ada beberapa yang masih belum dimuktamadkan termasuk ambalat seperti yang disebut oleh Kementerian sebentar tadi apakah ada keperluan setiap pertahanan memang umumnya kita setuju sebab kita ni sentraliti kita tidak mahu kuasa besar um, menangguh dari keruh dan kemudian melanggar uh, kedaulatan kita cuma belum sampai ke situ kerjasama beberapa negara uh, kita dengan Singapura, kita dengan Indonesia dengan Thailand ya, itu memang uh, agak meningkat tetapi uh, tentunya agak terlalu awal untuk mencapai kesepakatan daripada kerjasama sempadan um, ala NATO yang yang juga menjadi isu kontroversi sekarang. Tetapi dua cadangan ini saya percaya raga-raga kepentingan dua akan ambil perhatian. Insiden ini menjadi pelajaran penting. Arogansi korporasi tak akan bertahan lama di hadapan keberanian rakyat yang menuntut keadilan. Doesn't look good. Memang kau aja ni. Ini merupakan satu tindakan yang sangat biadab, kurang aja, tidak bertamadun untuk menukar nama bunga terbesar di Malaysia, iaitu Rafflesia. Sedul. Dah tua pun, bukan budak-budak. Senior pun perangai macam apa? Tu, sekejaplah. Sebab faham tak perangai. sekejap? Bayangkanlah kalau saya kat sini selfie pula. No. Siapa makan cili, dia rasa pedas. Saya tak pernah kata yang berhormat yang buang sampah. PM dia buat homework sebelum datang parlimen. Memang tak buat homework. Saya tahu di mana dia dapat maklumat. Sumber fake dan palsu.